Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, telah sampai kepada saya sebuah video TikTok di mana seorang ustazah memberi tips untuk mendapat pahala solat qada dan solat sunat sekaligus. Ayuh kita dengar apa yang beliau katakan. Kemudian saya berikan ulasan dan react link bagi video TikTok tersebut saya berikan dalam kotak description. Okey, ibu-ibu sekalian Satu tips Di bulan Ramadhan adalah bulan Allah menggandakan amalan Amalan sunat mendapat pahala wajib Amalan wajib mendapat 70 kali ganda Dalam hadis uh, dalam kitab Ihyah, uh, Fadilat Ramadhan eh, Gunakan Ramadhan untuk buat solat qada sebanyak-banyaknya untuk mengkodok solat-solat kita Yang mungkin Allah tak terima Ataupun mungkin zaman kita jahil Tak jaga solat eh? Macam mana Kalau solat duha Niatkan solat kodok Pada waktu duha Pahala kodok dapat, pahala waktu duha pun dapat Semayang sunat qabliyah Ba'diyah Niatkan untuk kodok Pahala sunat qabliyah dapat, ba'diyah dapat, pahala qada bismat. Ada orang tahajud pun dia buat qada, dapat pahala tahajud. Buat qada. Niat qada saja auto dapat sunat. Allah ni faham. Baik, beberapa ulasan dan react. Sebelum tu saya ingin minta jasa baik para penonton sekalian untuk menjaga akhlak, menjaga adab apabila ingin memberi komen. Ayuh kita jadikan video ini sebagai satu perbahasan ilmiah dan bukan pula selainnya. Baik, ulasan pertama saya ialah hadis yang dibacakan oleh ustazah di permulaan video. Ia dikeluarkan oleh Imam Ibn Khuzaimah yang wafat tahun 311 Hijrah dalam kitab sahihnya hadis nombor 1780. Jika edisi tahqiq Syekh Muhammad Mustafa Al-Azami Hadis nombor 1887. Ia adalah hadis yang agak panjang. Saya bacakan terjemahannya mana yang menjadi fokus kita, iaitu sesiapa yang mendekatkan diri kepada Allah di dalamnya, yakni bulan Ramadan dengan satu amalan daripada kebaikan, yakni amalan sunat, ia sama seperti orang yang menunaikan amalan fardu pada bulan selainnya dan sesiapa yang melaksanakan di dalamnya yakni bulan Ramadan satu amalan yang wajib ia sama seperti orang yang melaksanakan 70 amalan wajib pada bulan selainnya baik apakah darjat hadis ini darjatnya adalah daif ia didaifkan sendiri oleh Imam Ibnu Khuzaimah apabila beliau sendiri berkata ketika mengemukakan riwayat ini bab keutamaan bulan Ramadan andai sahih hadis tentangnya. Imam Al-Aini yang wafat tahun 855 Hijrah mengemukakan riwayat ini dalam kitabnya Umdatul Qari Syarah Sahihul Bukhari jilid 16 muka surat 260 dan beliau berkata sanadnya tidak sahih Syekh Muhammad Mustafa Al-Azami tokoh hadis yang menyemak uh, Sahih Ibnu Khuzaimah yang saya tunjuk tadi Beliau wafat tahun 1439 Hijrah. Okay, ketika menyemak kitab ini, beliau sendiri memberi catatan bahawa sanatnya do'if lalu kemudian diterangkan perawi yang do'if di dalamnya. Demikian juga Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yang wafat tahun 1420 Hijrah. Dalam kitabnya ini, silsilatul ahadis ad-do'ifah wal-maudu'ah Hadis nombor 871 menilainya sebagai mungkar. Okey, itu darjah hadis dan saya rasa Ustazah dalam rakaman tadi tu tahu hadis utaif, hadis itu doif. Sebab jika kita dengar rakaman tadi dengan cermat, beliau tidak menyandarkannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tontonlah puan-puan yang dirahmati Allah apabila jumhur yakni kebanyakan ulama membolehkan penggunaan hadis daif yang ringan ke daifannya mereka meletak sekian-sekian syarat salah satu daripadanya ialah tidak boleh berkata secara pasti bahawa Rasulullah bersabda sekian-sekian atau Nabi bersabda sekian-sekian Sebaliknya hendaklah menyampaikan hadis tersebut Dengan cara yang menunjukkan Mengisyaratkan kelemahannya seperti dalam sebuah riwayat dikatakan bahawa Atau dalam sebuah hadis dikatakan bahawa sekian-sekian ya Pun begitu mungkin ramai yang tidak tahu tentang perbezaan Cara penyampaian hadis Maka saya tolong jelaskan bahawa darjatnya adalah doaif. okay. Ulasan kedua Ustazah menganjurkan untuk buat solat qadar sebanyak-banyaknya dalam bulan Ramadan Atas dua sebab Sebab pertama ialah untuk mengkodol solat-solat kita sebelum ini Yang mungkin Allah tidak terima Kenyataan ini bagi saya agak bahaya Kerana bagi orang yang sering diserang penyakit was-was Penyakit ragu-ragu Dia akan mula was-was, ragu-ragu Apakah solatnya sebelum ini diterima atau tidak Dahlah masa dia nak buat solat tu sendiri dia ragu-ragu Dah solat ke tak? Rakan pertama ke ni? Rakan kedua ke ni? Dah habis solat tu pun, oh, okey, okey, okey. Sekarang ni ada pula kenyataan macam tu, macam, yelah solat aku 10 tahun lepas. Solat aku pagi tadi, mula gitu ya. Tak apalah, saya yakin, saya berharap bahawa yang ustazah maksudkan ialah solat kita sebelum ini mungkin kurang sempurna. Seperti bacaan surah Al-Fatihah yang tidak sempurna tajwidnya, tomak ninah yang tidak sempurna, ketenangannya atau kehusukan yang sangat, sangat minimum. Kekurangan kesempurnaan solat seperti itu sebenarnya lazim berlaku termasuk kepada diri kita semua dan solusinya berdasarkan tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah dengan melaksanakan solat qada tetapi dengan melaksanakan solat-solat sunat yang disyariatkan. Ini kerana solat-solat sunat yang disyariatkan menutupi kekurangan pada solat-solat fardu. Saya sebut dengan penekanan emphasis solat-solat sunat yang disyariatkan kerana di sana ada solat-solat sunat yang bid'ah. Bid'ah ah berlaku dalam dua bentuk. Pertama, solat sunat yang sememangnya tidak disyariatkan. Seperti solat sunat sempena hari-hari tertentu, bulan rejab, sempena nisbu syakvan, sempena ma'al hijrah pun ada hari tu. Sebab selagi mana orang tu rasa dia boleh buat bida'ah, selagi itulah bida'ah itu akan berterusan dengan macam-macam amalan baru. ya. Bida'ah dalam bentuk kedua pula ialah solat sunat itu, solat sunat itu memang disyariatkan. Tetapi dilaksanakan dengan cara yang baharu, dengan cara yang bida'ah. Seperti solat hajat, secara berjemaah. Solat hajat itu ada, tetapi ia secara bersendirian, bukannya secara berjemaah. Kalau di Malaysia, mesti berjemaah. Bahkan tak pernah kot, sebahagian orang benar-benar beranggapan mesti berjemaah. Padahal ia adalah secara bersendirian. Sebab itulah minta tak dapat kan? Okay. Atau contoh lain, uh, solat sunat taubat. Ada dalilnya dalam sunan At-Tirmizi. Tetapi, orang yang melaksanakannya, dia tidak tahu dia bertaubat daripada apa. Dia main buat solat je sebab pakar motivasi menganjurkannya, agama wan selebriti menganjurkannya. Maka, dia pun buat solat sunat taubat tanpa dia mengetahui dia bertaubat daripada apa. Padahal kalau dia kaji hadis yang mensyariatkan solat sunat taubat itu ialah ia orang yang melakukan dosa, melakukan kesalahan lalu dia sedar maka dia pun melaksanakan solat sunat taubat, berdoa kepada Allah agar Allah ampunkan kesalahan yang dia buat tu maknanya dia tahu dia buat salah apa. Maka sebab itulah kesalahan yang dilakukannya itu diteruskan istiqamah tanpa adanya penyesalan, tanpa adanya perasaan insaf tanpa adanya keazaman untuk menjauhinya sebab dia solat sunat taubat dan dia tak tahu dia bertaubat daripada apa. Okey. Baik. Apakah dalil bahawa solat-solat sunat yang disyariatkan menutupi kekurangan pada solat-solat fardu? Ia adalah sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Ad-Darimi, Ibn Majah, Abu Daud dan selainnya serta dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani dan Syekh Shu'aib Al-Arnaud dalam semakan mereka masing-masing secara berasingan. Saya bacakan di sini daripada Sunan Ibnu Majah. Hadis nombor 1416 atau penomboran lain. Hadis nombor 1426 di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda awwaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati salatuhu. Amalan pertama yang dihisap bagi seorang hamba di hari kiamat kelak ialah solatnya. Fa'in akmalaha kutibat lahu nafilatan. Maka jika ia sempurna, maka ditulis baginya nafilah ni tambahan. Sebab amalan kita ni, kalau kita dalam sebuah hadis lain, ia akan digandakan. Minimum 10 sampailah 700. Maka ditulis baginya pahala yang sempurna itu dan diberi tambahan lagi ya fa in lam yakun akmalaha qala allah subhanahu wa ta'ala akan tetapi jika ia tidak sempurna berkatalah allah subhanahu wa ta'ala li malaikatihi kepada para malaikatnya unzuru hal tajiduna li abdi min tawwa perhatikanlah apakah hambaku ini memiliki amalan yang ta tahu solat-solat sunat ya minta tahu fa akmilu biha ma doya'a min faridatihi maka sempurnakanlah dengannya dengan uh, dengan amalan sunat tu dengan amalan tatawuq tu di sini solat-solat sunat apa yang kurang ma ya min fara min faridatihi daripada solat fardunya tu maka solat-solat sunat kita tu akan menampung akan menutup kekurangan-kekurangan solat fardu kita itu summa so, tu khazu summa tu khazul a'malu ala hasabi zalika kemudian demikianlah juga amalan-amalan lain dihisap ditengok dulu katakan sekarang ni bulan Ramadan kan ditengok dulu puasa Ramadan kita jika ada kekurangan-kekurangan maka disemak apakah orang itu ada puasa-puasa sunat atau tidak kalau ada maka puasa sunat itu diguna untuk menutupi menampung kekurangan-kekurangan puasa Ramadannya itu ya Demikianlah tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, be smart. Jadilah bijak dengan mengikuti sunnah Rasulullah. Ayuh kita memperbanyakkan amalan sunat seperti solat sunat, puasa sunat, sedekah kerana ia menutupi kekurangan-kekurangan dalam solat fardu. Solat sunat tutup kekurangan solat fardu. Puasa sunat tutup kekurangan puasa Ramadan. Sedekah yang sunat menutupi kekurangan dalam zakat kita yang wajib. Namun, sekali lagi pastikan amalan sunat tersebut disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan amalkan ibadah mengikut sunnah masyarakat. Mahupun sunnah agamawan selebriti tapi ikutilah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang agamawan tidak akan menjadi selebriti kalau dia ajar berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hanya akan jadi selebriti apabila dia ajar apa yang masyarakat nak dengar. Okey, bezakan di situ. Selain itu, satu poin penting yang mungkin uh, sebahagian kita terlepas pandang Kodoh bermaksud mengganti dan orang yang hendak mengganti hendaklah mengetahui apa yang hendak digantikannya. Contohnya saya terlanggar cermin sisi kereta seseorang. Maka saya hendak gantikan cermin sisi itu dengan membuat bayaran sekian-sekian ringgit. Jadi di sini saya tahu apa yang saya hendak gantikan iaitu cermin sisi kereta seseorang. Ini baru betul. Contoh yang salah ialah saya pergi kepada seseorang dan berkata saya nak gantikan sesuatu daripada keretanya. Orang tu tanya balik, nak ganti apa? Saya jawab apa-apa sajalah. Saya nak ganti ni. Pelik lagi aneh kan? Ha, demikianlah juga apabila seseorang hendak qada solat, dia hendaklah tahu secara pasti solat apakah, solat yang manakah yang hendak digantikan. Tidaklah dinamakan qada. Apabila seseorang itu tidak tahu solat apakah yang akan digantikan, tetapi semata-mata solat-solat sebelum ni yang mungkin Allah tidak terima atau mungkin tidak sempurna. Kodo adalah ibadah dan jika seseorang itu kodo sesuatu yang dia tidak tahu apa yang dikodonya, bererti dia beribadah dengan sesuatu yang dia tidak tahu. Upama orang seseorang yang berpuasa sunat di luar Ramadan. Lalu rakannya bertanya, ah, anda puasa apa? Dia jawab, mmm, tak tahulah, puasa apa-apa je lah. Okay. Baik, ulasan ketiga pula. Sebab kedua, kenapa ustazah tersebut menganjurkan solat kodoh sebanyak-banyaknya dalam bulan Ramadan ialah untuk mengkodoh solat-solat zaman jahiliah yang tidak dijaga oleh seseorang. Okay, baik, isu ini memang ada khilaf di kalangan para ulama'. Pendapat pertama dan ini adalah pendapat jumhur. Okey. Adalah pendapat jumhur bahawa solat-solat yang ditinggalkan zaman dahulu wajib diqada. Mereka menggunakan dalil kias ke atas sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, hadis nombor 1103 atau penomboran syarah sahih Muslim. Syarah sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi Hadis nombor 684 di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man nasiya salatan aw nama anha fakaffaratuha an yusalliha iza zakaraha bermaksud sesiapa yang terlupa untuk solat atau tertidur daripadanya maka kafarahnya adalah dia melaksanakan solat itu apabila mengingatinya Maka jika tidak solat kerana lupa atau tidur Wajib dikodoh Bagaimana pula dengan orang yang tidak solat kerana jahil, malas, ikut nafsu dan sebagainya Orang seperti itu lebih patut untuk mengkodoh solatnya Pendapat kedua pula dan ini adalah pendapat minoriti Bahawa solat-solat yang ditinggalkan zaman dahulu Tidak wajib dikodoh Pendapat pertama wajib dikodoh Pendapat kedua, tidak wajib kodoh. Ini kerana orang yang tidak solat kerana jahil, malas, ikut nafsu dan sebagainya, sebenarnya telah melakukan dosa besar. Dan boleh katakan dosa paling besar bawah syirik kan? Dan solusi bagi dosa besar ialah bertaubat. Okey, dalilnya ialah ayat 59 dan 60 Surah Maryam. Surah yang ke-19 di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman fa khalafa mim ba'dihim khalfun adaa us-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya okey ayat 60 illa man taaba wa aamana wa 'amila salihan, fa ulaa'ika فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا Bermaksud, maka datanglah sesudah mereka pengganti-pengganti yang menyenyakan solat atau mencuaikan solat. Dalam kitab-kitab tafsir dijelaskan sama ada bermaksud tidak solat atau melaksanakan solat di hujung waktu atau solat tapi dah di luar waktu dan memperturutkan hawa nafsunya kan memperturutkan hawa nafsu sampai tidak solat ataupun cuai solat maka mereka kelak akan menemui kesesatan kecuali orang yang bertaubat beriman dan beramal soleh maka mereka itu akan masuk syurga dan tidak dianiaya sedikit pun ya perhatikan ya ayat 60 illa man taba kecuali sesiapa yang bertaubat okey Maka berdalilkan ayat yang baru kita baca ni 59 6 dan 60 solusi bagi solat yang ditinggalkan zaman dahulu apa jua sebabnya adalah dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha menerima taubat. Maka mulakanlah kehidupan baharu yang berdisiplin dalam melaksanakan solat-solat fardu. Sebab taubat ni ialah kita menyesali apa yang berlaku, kita insaf, rasa bersalah, kita berazam untuk menjauhinya, kita berdisiplin dan kita move move forward. Mulakan kehidupan baru. Jangan duk fikir yang lama tu kehidupan kita akan terhalang, tak dapat bergerak depan sebab asyik duk fikir yang belakang tu kan. Sebab itu dalam Islam adanya taubat. Semua orang silam mereka ada kesalahan, ada kekurangan. Maka Allah SWT maha menerima taubat Membuka kita peluang untuk bertaubat Maka bertaubatlah dan kita move forward Kalau tidak kita masih lagi tersangkut Dengan apa yang berlaku sebelum ini ya. Kemudian pihak yang berhujah dengan pendapat kedua Menjawab dalil yang digunakan oleh pihak pendapat pertama Bahawa hadis sahih muslim yang mereka gunakan sebagai dalil itu merujuk kepada kes tidak sengaja seperti lupa dan tidur. <coughs> orang yang tidak solat zaman dahulu dia bukannya tidak sengaja tetapi sengaja tidak melaksanakan solat. Maka tidaklah tepat untuk mengkiaskan orang yang sengaja tidak solat dengan orang yang tidak sengaja tidak solat. Okey? Orang yang tidak sengaja tidak solat baginya tiada dosa hukumnya hanyalah melaksanakan solat ap, melaksanakan solat tersebut apabila diingat dan dia kenal pasti solat tu apa oh ni solat subuh aku tadi ni aku terlajak tidur sekarang pukul 10 pagi baru nak solat ini solat zuhur tadi tu aku punya sebut aku terlupa sekarang dah pukul 5 petang baru aku nak solat jadi dia kenal pasti solat apa yang dia akan buat tu ya <coughs> macam yang saya sebut tadi kan kalau nak kodoh, you kena tahu you nak kodoh apa. Kalau nak ganti, you kena tahu you ganti apa. Jangan main kodoh, jangan main ganti. Uh, ganti yang mana? Entah, aku pun tak tahu. <clears throat> okay. Orang yang sengaja tidak solat, baginya dosa besar. Bahkan ada pendapat yang menghukumnya sebagai telah keluar daripada Islam. Bagi dosa-dosa besar, solusinya adalah bertaubat kepada Allah. Jika dosa besar itu melibatkan hak manusia lain, maka solusinya adalah taubat kepada Allah dan mengganti semula hak manusia lain tersebut. Atau jika tak mampu nak ganti, meminta manusia lain itu, individu tersebut untuk menghalalkannya. Selain itu, pada zaman Rasulullah SAW, apabila para sahabat memeluk Islam daripada agama sebelumnya ataupun daripada masa jahiliah mereka Tidaklah serta merta tidaklah serta merta mereka menjadi seorang muslim yang sempurna mereka adalah manusia biasa yang secara bertahap-tahap memperbaiki serta meningkatkan keimanan dan amal-amal mereka antara mereka antaranya antara amal-amal yang dimasukkan itu termasuklah solat kita tidak boleh berkata para sahabat ni serta merta immediately perfect, sempurna solat mereka. Akan ada yang memiliki kekurangan, kecuaian, ketinggalan sehingga ke satu masa as they progress barulah mereka mencapai tahap istiqomah atau berdisiplin yang sepatutnya. Namun apabila sudah mencapai tahap ini, Rasulullah SAW tidak menyuruh mereka Kodo solat-solat masa lalu. Andai ada yang ditinggalkan atau ada kekurangan. Kan? Para sahabat dulu pun zaman jahiliah masuk Islam. Kemudian solat disyariatkan. Lalu mereka pun belajar-belajar solat. Belajar untuk mendisiplinkan diri. Solat lima kali sehari. Namun di kalangan mereka sebab mereka pun manusia biasa ada yang tertinggal ada yang kekurangan tetapi di, mereka berusaha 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 dan kemudian akhirnya mencapai tahap untuk istiqomah berdisiplin melaksanakan solat lima kali sehari sebab mereka manusia biasa bukanlah sekelip je terus perfect kan jadi bila mereka sudah sampai ke tahap yang istiqomah berdisiplin melaksanakan waktu solat Rasulullah SAW taklah pula suruh, eh kamu semak dulu-dulu bila solat baru disyariatkan atau bila kamu baru masuk Islam, ada tak solat yang kamu tinggal? Ada tak solat yang kekurangan? Kena kotor tu? Tak ada ya? Ha. Baik, tak apa. Di antara dua pendapat ini, pendapat pertama yang wajib kodoh, pendapat kedua kata tak wajib kodoh tetapi wajib ialah bertaubat dipersilakan memilih salah satu daripadanya saya pilih pendapat kedua tetapi saya menghormati mereka yang memilih pendapat pertama namun yang penting bagi sesiapa yang hendak pilih pendapat pertama laksanakanlah qada tersebut sebagai solat qada sahaja demikian juga seperti yang saya sebut sebelum ini apabila seseorang itu hendak qada solat dia hendaklah tahu secara pasti apakah solat yang hendak digantikannya tu apakah solat yang hendak dikodorkan tu ha, ni solat kodok aku pada 7 April masa tu aku form 3 ha, waktu Zohor sibuk dengan aktiviti sengseng sampai tak solat Hmm, aku nak kodok solat Zohor yang itu tu masa aku tingkatan 3 tu you have to identify what you are replacing tidaklah dinamakan kodok apabila seseorang tu tak tahu solat apa yang akan digantikan tetapi semata-mata solat-solat sebelum ini yang telah ditinggalkan Ingat ya, kodoh adalah ibadah Dan jika seseorang itu kodoh, sesuatu yang dia tidak tahu, apa yang dia kodoh Berarti dia beribadah dengan sesuatu yang dia pun tak tahu Contohnya, sekarang bulan Ramadan dan kita berpuasa Jika ada hari-hari yang saya tidak berpuasa kerana musafir, tugas saya memang musafir saya insya-Allah akan menggantinya kelak selepas habis Ramadan kan dengan pengetahuan bahawa ia adalah puasa qada saya Ramadan yang baru lepas untuk hari sekian sekian yang saya tidak berpuasa kerana musafir. Katakanlah uh, Ramadan sudah masuk bulan Syawal dan Syawal lazimnya saya akan terus qada. okay saya akan terus qada apa yang saya tidak puasa dalam bulan Ramadan tu dan saya tahu hari yang mana tersebut. Okey, jadi saya kenal pasti saya sedang ganti hari yang mana. Okey. Itu caranya. Alright. Bukannya puasa qada yang semata-mata qada sehingga apabila katakanlah seseorang itu qada, isteri dia pun tanya, "Abang qada puasa apa?" Dia pun jawab, "Apa-apa jelah yang patut ikut qada." Dia bukan begitu ya. Satu perkara lain untuk diperhatikan juga, orang yang memilih pendapat pertama lazimnya sibuk dengan solat qadar sehingga tiada masa untuk solat sunat atau amat minimum solat sunat mereka bahkan ada juga ustaz yang ajar tak boleh solat sunat selagi mana ada solat qadar kena qadar dulu kan apabila tiada solat sunat apakah yang akan mereka gunakan di hari akhirat kelak untuk menutupi kekurangan-kekurangan solat fardu mereka baik yang tunai mahupun yang qadar Okey saya bagi contoh saya bagi contoh katakanlah si fulan Akil Balih umur 10 tahun umur 40 tahun baru dia ada kesedaran untuk istiqamah berdisiplin melaksanakan solat 5 kali sehari dan dia pegang pendapat pertama wajib qada daripada Akil Balih umur semuloh dia nak istiqomah tu umur 40 ada 30 tahun. Jadi dia kena qada solat dia selama 30 tahun. Cara yang dia lakukan ialah setiap kali dia semayang fardu yang tunai, selepas tu dia qada. Dia semayang fardu yang tunai dia qada. Maknanya dia solat subuh, lepas tu dia qada subuh. Dia solat Zuhur, lepas tu dia qada Zuhur. Dia solat Asar, dia qada Asar. Selama 30 tahun juga supaya dapat complete 30 tahun yang kena qada. Solat dia antara umur 40 hingga 70 tu yang dia kena kodol tu, ada yang tak sempurna juga. You cannot say, walaupun sudah uh, istiqomah, berdisiplin, melaksanakan solat lima kali sehari, tetapi solat tersebut, mesti ada kekurangan-kekurangan juga. Bacaan surah Al-Fatihah yang tidak betul tajwidnya ke, Tomak ninah yang tak sempat Tomak ninah ke, dan sebagainya kan. Kemudian, dalam tempoh 30 tahun, maknanya daripada umur 40 hingga 70 dia solat tunai kan lepas dia solat tunai dia qada juga selama 30 tahun tu solat qadanya pun ada yang tak sempurna solat tunainya pun ada yang tak sempurna solat qadanya pun ada yang tak sempurna umur 70 cukup-cukup dia pun meninggal dunia kan dia tak ada solat sunat untuk menutupi kekurangan-kekurangan solat tunainya dan solat qadanya selama tempoh 30 tahun tersebut Okay? Ini untuk direnung-renung siapa yang nak pegang pendapat pertama itu. Ya? Sebab solat sunat ni penting. Bahkan kalau kita baca hadis-hadis Nabi SAW yang menganjurkan solat-solat sunat ni banyak keutamanya. Tapi sebab you nak pilih pendapat pertama, you kena kodoh. Tapi bila dah kodoh tu, dah zuhur empat kan, kena kodoh lagi empat rakaat. Asal empat rakan, kena kodoh lagi empat rakan. Kemudian kena fikir pula, aku kodoh ni tahu bila punya ke apa semua tu kan. Dah tak sempat nak sembahyang sunat kan. Ha. Okay, Okey, seterusnya ulasan keempat. Uh, Ustazah men menyebut bahawa niat qada saja auto dapat sunat. Maksudnya, seseorang itu melaksanakan solat sunat qada dalam waktu perlaksanaan solat sunat, maka automatik dia dapat pahala solat qada dan pahala solat sunat. Para penonton yang dirahmati Allah, manhaj kita, metodologi kita dalam urusan ibadah kepada Allah ialah kita sebagai hamba tidak beribadah kepada Allah melainkan dengan apa yang Allah syariatkan dan dengan cara yang Allah syariatkan. Dan apa yang Allah syariatkan itu dapat diketahui melalui Al-Quran dan sunnah rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru jika kita jika hendak solat sunat, maka solat sunatlah. Jika hendak solat qada, sebagaimana pendapat pertama yang wajibkan katakan anda memegang pendapat pertama solat qadar lah jangan pula solat qadar pada waktu pelaksanaan solat sunat dengan niat agar dapat pahala qadar dan pahala sunat sekaligus ini kerana meskipun seseorang tu di lisannya menyebut bahawa itu adalah solat qadar uh, usalli fardu zuhri arba'a raka'atin Qada'an lillahi ta'ala. Allah tidak ambil kira apa yang ada di lisan. Tetapi apa yang ada dalam hati. Dan Allah mengetahui dalam hatinya tu seseorang orang itu dia solat qada. Pada waktu perlaksanaan solat sunat dengan niat, dengan tujuan agar dapat pahala qada dan pahala solat sunat sekaligus. Ini adalah cara. Okay, fokus ya. Yeah, cara. Cara beribadah yang baharu. Ibadah tu okey ada asal walaupun qada tadi kita kata diperselisihkan okeylah katakanlah ada asal tapi caranya okey yang ibadah yang baharu dan dibimbangi kedua-duanya tertolak. Solat qada pun ditertolak, pahala solat sunat pun ditolak. Dibimbangi ini termasuk apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Bukhari dan Muslim juga merupakan hadis kelima daripada himpunan hadis 40 Imam An-Nawawi di mana Rasulullah sallallahu wasallam bersabda kalau nak rujuk kitab sahih Muslim saya sedang rujuk sahih Muslim sekarang ini daripada perisian di phone saya boleh fokus ke kita okay, tak apa <coughs> hadis nombor 3242 penomboran syarah sahih muslim hadis nombor 1718 baginda bersabda man ahdasa fi amrina haza ma laisa minhu fahuwa raddun sesiapa yang mencipta okey ahdasa sesiapa yang mencipta dalam urusan kami ni urusan kami masuk di sini ialah urusan agama apa yang tidak berasal daripadanya maka ia tertolak Solat sunat memang ada asalnya. Waktu solat sunat memang ada asalnya. Solat kodoh berdasarkan kaedah kias yang digunakan oleh pendapat pertama. Uh, bolehlah kata ada asalnya. Meskipun tidak dipersetujui oleh pendapat kedua kan. Namun, mencipta ibadah dua dalam satu waktu kodoh. Okay. Mencipta ibadah dua dalam satu ya. Kodoh dalam waktu pelaksanaan solat sunat untuk mendapat pahala qada dan sunat sekaligus maka ia tiada asalnya maka kedua-duanya tertolak <coughs> okey seseorang itu mungkin berkata saya tak mencipta apa-apa saya sekadar amal kan apa yang orang lain amalkan apa yang orang lain amalkan okey bagi alasan ini kita rujuk pula hadis seterusnya sama juga dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim hadis kelima daripada hadis 40 Imam An Nawawi di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun sesiapa yang beramal dengan satu amalan yang tidak berada di atas suruhan kami maka ia tertolak dalam banyak-banyak suruhan dan anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada baginda menyuruh atau menganjurkan amalan solat qada dalam waktu perlaksanaan solat sunat maka ia tertolak bererti tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahkan having said that yang qada solat yang lama-lama tu pun macam saya kata ya, Rasulullah tidak menganjurkannya kan tadi saya cerita para sahabat pun mereka taklah perfect zaman mereka sebelum tu pun sebelum mereka beristiqamah sebelum mereka berdisiplin melaksanakan solat mereka pun ada kekurangannya, ada yang tertinggalnya Sebab mereka pun manusia biasa Bila mereka sudah capai tahap istiqomah Berdisiplin melaksanakan solat Rasulullah SAW tidak menyuruh mereka Pergi cek balik mana yang kamu tak solat Apa semua tu, goda balik Tidak ada ya, ok Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Amatlah rugi Amatlah rugi Amatlah rugi Orang yang masa mudanya cuai, lalai melaksanakan solat lalu dikodoh solat-solat tersebut pada masa tuanya. Namun solat kodoh itu pula ditolak kerana tidak berdasarkan cara yang disyariatkan. Oleh itu, jika hendak kodoh, jika hendak pegang pendapat pertama tadi, silakan kodoh lah. Jangan pula kodoh dalam waktu pelaksanaan solat sunat kerana mengharapkan pahala kodoh dan sunat sekaligus dibimbangi kedua-duanya tak dapat dan kesalahan tidak solat masa muda dahulu masih tercatat dalam buku rekod amalan. Okey, uh, terakhir ulasan kelima ya. Ustazah berpesan untuk be smart, jadilah bijak. Ini adalah pesanan yang bagus. Cuma saya nak tambah, jadilah bijak dan letaklah kebijaksanaan itu di tempat yang betul. Be smart and apply your smartness in the correct situation. Untuk urusan ibadah, untuk urusan akidah dan ibadah, jadilah bijak dengan mengikuti Rasulullah SAW sepenuhnya sekadar yang mampu. Jangan adjust, jangan edit, jangan innovate. Yang ini mencipta akidah dan atau ibadah yang baru atau cara beribadah yang baru. Dalam urusan dunia, dalam urusan dunia yang membantu urusan agama, dipersilakan adjust dan innovate demi kebaikan agama dan umat. Contohnya, membuat video YouTube misalnya. Ia adalah urusan dunia yang dapat membantu urusan agama. Maka, dipersilakan buat video yang menarik agar mesej agama dapat disampaikan dengan cara lebih baik atau terbaik. Dipersilakan, okey? You nak innovate, dipersilakan, okey? Okay? Baik, demikianlah lima ulasan atau react daripada saya. Moga-moga bermanfaat untuk orang yang untuk langkah kita melaksanakan solat ayuh kita memperbanyakkan ibadah-ibadah sunat yang disyariatkan agar dapat menutupi kekurangan-kekurangan ibadah kita yang fardu, yang wajib. Tentang solat qada tu memang ada dua pandangan meskipun yang masyhur di Malaysia pandangan pertama meskipun itu adalah pandangan jumhur tapi renung-renunglah timbang-timbanglah pandangan kedua yang saya sampaikan juga tadi sebab pandangan kedua tu jarang-jarang disampaikan di Malaysia sebab Malaysia pun pegang pandangan pertama okey baik saya tutupi dengan uh, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa tubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh